IC. So, Aina tengah cari barang dekat 7eleven. Sekejap. I'm trying to find yang awesome-awesome lah. Idol 69 ke 79? 69 lah. This one buy one free one lah. Wih, duduk belakang casing. Alright guys, so basically barang-barang yang Aina nak tunjuk dekat hampa ni adalah barang-barang yang pada pendapat Aina masa Aina pergi 7eleven tu, Aina tengok barang-barang dia more tu barang-barang yang untuk travel kit. Jadi kalau hampa pergi ke Thailand, hampa tak bawa barang makeup, so hampa boleh singgah mana-mana 7eleven dan boleh grab semua barang-barang ni lah. Jadi Aina akan buat makeup look tutorial hari ni berdasarkan dengan guna travel kit ni, dan untuk more to look travel. Okay, sebab tu that's why Aina just pakai macam ni je. So waktu travel kita tak adalah pakai macam vogue-vogue sangat kan, kita just keep simple. So yeah, first thing Aina akan start dengan eyebrow Aina dahulu. So untuk eyebrow Aina ada ni, comel kan. This is sis to sis, brand sis to sis. Kalau mau boleh tengok, yang ini sebenarnya eyebrow mascara dan dia adalah kod natural brown, kod 10101. Aina tak jumpa brow pencil, jadi Aina just grab eyebrow mascara. Sebab Aina pun pernah je ni kan, buat eyebrow Aina pakai eyebrow mascara je, Aina tak pakai eyebrow pencil. So Aina akan tengok. Okay, so kalau hampa boleh tengok, applicator dia macam ni, cute gila. So Aina rasa ni banyak mana je boleh pakai kan. Betul-betul untuk travel je ni. Aina akan letak kat sini. Ui, dia agak terang lah. Tapi dia susah sikit nak control amount dia sebab banyak kan melekat kat sini. So dia jadi susah sikit nak control amount dia. Susah lah nak buat bentuk. Tak apa, kita try dulu. Ni kalau pakai brow mascara ni, dia normally macam kita fill in je lah. Kita tak ada mengharapkan dapat bentuk tirus dan tajam tu, tak ada lah. Tapi kita akan boleh buat pakai concealer. So satu kali celup je, then tutup. Aina takkan guna apa-apa tool tambahan lah, kecuali beauty blender. Yang tu je. So ini Aina buat betul-betul basically kalau kita dah emergency kan, nak pergi travel, tak ada apa-apa, tu dia macam tu. So okey tak? Bagi Aina colour dia cantik lah. Lepas tu dia dah mengering tau. Okay, so next one Aina ada concealer, iaitu brand sis to sis juga, kod 02, iaitu Sand Beige. So yang ini kalau hampa tengok, concealer dia comel gila. So Aina ambil concealer ni salah satu rumah sebab nak concealer dekat area-area ni lah. Dan yang kedua, Aina mengharapkan dapat concealer dekat bentukkan kening kita lah kan, sebab kita pakai brow mascara kan. So hampa tengok, applicator dia comel sih. Terbanyak ni, so kita kena pandai-pandai dibahagi. So dia banyak kan, so kita kena pandai-pandai bahagi lah. Okey ke? Lawak gila. Lepas tu baki-baki ni Aina terus letak dekat bahagian chicken pox lah. Kita conceal terus sikit-sikit bahagian chicken pox ni. Okay, satu kali celup je tau. Lepas tu pakai jari. Okay, so next one Aina akan letak foundation dekat muka Aina. Ni mesti yang buat terkejut. Untuk foundation Aina menggunakan Fit Me Membeli. Yang ini memang kod Aina tau, 128. Aina tak sangka ada. Okay, so apa boleh tengok yang ini. Jadi kita akan buka, nak tengok applicator dia. Ketat pula. Dia tak ada applicator. Dia pump, dia tiup. So Aina kena letak atas ni lah.
Macam ni mana dia weh? Mana dia? Oh tu dia keluar dah. Tu dia. Okay. Banyak kan kot? Okay, cukup dekat tu. Banyak ni. Dia tak ada applicator. Jenuh Tapi yang syok dia primer tak ada tau. Tapi skincare memang ada. Skincare travel kit memang ada. Macam dengan Garnier ke apa ke semua ada. Yang ni memang kod Aina tak sangka gila. Sebab Aina risau kot nak cari foundation dengan travel kit macam ni. Kita nak ada ke aku punya colour kan. Dia tengok ada. Fit me pula tu. Lepas tu Aina blend. At least nampak lah kan si hidup tu tepi jalan kan. Lah nak expect apa? Fit me kot mestilah cantik. So foundation Aina pakai banyak juga. Tapi Aina rasa boleh pakai 3 kali lah. Ada lagi ni. So for the next one, Aina ingat Aina nak buat bahagian mata dulu. Lepas tu Aina nak turun ke pipi. Okay, dan mata Aina ada this one. Comel kan, brand C2C juga. Yang ini adalah long wear cream eyeshadow. Yang ini Aina dapat buy one free one tau. Tengok pandai tak Aina baca bahasa Thailand. Ni buy one free one. So untung lah Aina dapat 2 dalam ni. Aina ada 2 colour. Nampak tak? So satu adalah colour peach cream dan satu lagi adalah colour brown sugar. Actually harga dia sama je dua-dua ni. Maksud dia kalau hangpa beli satu-satu harga dia lain lah. Tapi waktu Aina beli tu dapat promotion, buy one free one dia dalam pack ni. Jadi dua ni harga dia sama. So yang ini Aina akan swatch dulu colour dia. So yang ini Aina akan tunjukkan colour peach cream. Ni peach cream macam tu. Dan ini colour brown sugar. Alah, bertindan sebelah. Nampak kan? Nampak? Okay. Macam ada merah macam tu lah. Rasa Aina akan pergi kepada warna peach cream ni. Sebab kita nak buat warna daily look kan. Macam day look, tak malah nampak gelap sangat kan. So Aina letak calik sikit. Macam tu. Dia ada shining. Aina zoom. Nampak tak? Okey, kita letak yang kat sebelah. Dia ada shining. Aina geram lah yang warna brown sugar ni. Aina nak try lah. Aina letak sikit. Aina letak dekat Loh, Aina tak perasan. Dalam pack ni bukan dapat 2 warna eyeshadow, tapi satu eyeshadow. Mama tengok. Dan satu lagi adalah lip and cheek. Patutlah bau dia lah. Sebab Aina beli yang lain. Okay, sebab yang ini single pack Aina beli. Walau jadi rugi. Tapi yang ni kan lain lah. Yang ni kod 01, ni kod 03. Aina beli 2. Nampak tak? Okay, tak apa. So salah satu ni kita boleh buat jadi blusher lah. Jadi Aina rasa kalau blusher Aina nak guna coral blossom ni kot kan. Bagi macam warna orange macam tu. So untuk brown sugar kita pakai lips punya lagi. Okay, so Aina akan terus moving on. Aina akan guna colour coral blossom ni dekat bahagian pipi. Takut. Hidung sikit. So for the next one, Aina akan pakai lipstick dia. Okay, so untuk lipstick ni Aina pakai yang brown sugar tadi, yang 2-in-1 tadi. Aina ingat dapat 2 eyeshadow. Rupanya salah satu lips dan satu eyeshadow. Kalau Aina tengok betul-betul tadi tu, mesti Aina akan jimat sikit lah kat sini kan. Tapi tak apalah, at least kita ada banyak colour kan. So Aina akan guna ni untuk bibir. Okay, comel. Okay, so Aina terlupa yang Aina ada beli powder, compact powder, iaitu daripada KEDAH tau yang ni, KEDAH compact powder. So yang ini Aina akan buat, ni adalah natural beige. So Aina akan bake dia last. Lepas kita dah letak tadi kita punya cream blush kan. Elok lah kita boleh dah letak untuk our punya kita punya
powder. So yang ini korang boleh tengok comel gila. Dia macam dengan, entahlah, comel. Lepas tu wih, comel. Dia ada cermin. Ada cermin, ada puff. Cute kan? Kecil gila. Okay, so Aina akan ambil macam tu. So Aina akan ambil dekat area-area yang tertentu. Kalau hampa tak mau pakai foundation, hampa pergi dekat dia punya kedai, pergi 7eleven kan. Lepas tu hampa beli Cetaphil powder ni pun okey. Dia ada efek blurring ni, Aina rasa. Sebab nampak smooth gila. Dia jangan letak banyak sangat dekat atas blusher tu, takut sekali hilang colour. Hilang pula colour blusher tu. Compact powder ni lepas ni nak bawa travel lah. Kecil, comel nak mati. So the last one, so yang terakhir adalah mascara brand daripada sis to sis juga, iaitu kod 01 black, jet black. So yang ini Aina akan pakai dekat Aina punya bulu mata lah sesungguhnya. Aina kata Aina tak nak pakai tool kan tadi, kecuali kita punya beauty blender je. Tapi Aina rasa macam Aina nak kepit juga bulu mata Aina. So Aina letak mascara. Wih, applicator dia, nampak tak? Oh tu applicator dia, gila. Panjang gila. Bau je busuk. Weh, serius lah. Weh, hitam memanglah hitam, jet black kan. Tapi tengok, weh, this is the good mascara. Serius. Ini good mascara gila. Serius weh, cantik. Sebab Aina ke bulu mata tak panjang. Dia membuatkan apa bulu mata kita panjang dan sangat lebat. Cantik. Ni plus blue okey. Alright guys, that's it my makeup tutorial ataupun makeup challenge daripada 7e Hatyai. So yang ini barang semua Aina dapat dekat 7e Hatyai, dekat Lee Garden punya si 7E. Okay. So tapi dia ada dua tau. Aina pergi yang belah belakang. Yang belah belakang tu lagi banyak barang kosmetik macam ni lah. Yang satu lagi tu yang betul-betul dekat money changer tu, dia banyak skincare je. So hampa kena pergi cari lagi satu. Ada je area-area tu, tak jauh pun. So memang kalau hampa nak pergi travel, Aina sangat sarankan hampa just pergi grab benda-benda ni je dekat 7eleven tu kan. So hampa just boleh enjoy your holiday, tak payah bawa banyak makeup stuff yang berat. Yang paling Aina recommend gila kat sini mascara dia. Hampa tengok, weh, mascara dia serius tak boleh blow gila. Memang cantik gila. Lipstick dia pun cantik gila. Lepas tu yang Aina paling tertawan sekali, dia punya Cetaphil brand ni lah. Dia ni, dia punya compact. Comel. Ada cermin. Ni Aina tak buang lebih plastik. Okay, Aina buang lebih plastik. Boleh tengok cermin dia. Sangat nampak tak? Bukan dia cermin bodoh tu, faham tak? Yeah. This is my final look makeup challenge daripada 7eleven Hatyai. Okay, Aina pas ke tak? Hampa rasa macam mana? Nak pergi travel makeup macam ni? Aina rasa simple, boleh lah. Boleh gila kan? Okay, so see you guys soon in my next video. Dan terima kasih sebab tunggu sampai habis. Dan terima kasih sebab tak skip ads Aina. Lepas tu hampa juga jangan lupa untuk komen dekat bawah lepas ni hampa nak video apa lagi. Okay, so see you guys soon in my next video. Bye.